don't ever slow up. No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up. No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you are behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last. And to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love. Kita sampai ke SSI untuk musim baru Liga Super 2023. Hari ini perlawanan pembukaan Liga Piala Subangseh. Piala Subangseh antara JDT menentang Terengganu FC. Kau bukan baju Terengganu. Okey. So man, apa yang kau harapkan dengan season baru tahun ni 2023? Season baru aku harapkan liga ni lebih meriah dengan kehadiran banyak player yang oi. Kat sini pun boleh tengok macam mana sambutan fan-fan keliling-keliling, nampak. Ini antara bukti yang liga kita sentiasa dapat sambutan, sentiasa meriah lah. So, hari ini JDT lawan Terengganu FC, dua pasukan yang boleh katakan terbaik di Malaysia sekarang. Ramalan kau berapa? Ramalan aku target seri lah game ni. Kongsi mata. Kongsi mata, tapi lepas tu penalti siapa menang? Dia mesti ada satu yang buat piala. Disebabkan tempat Johor lah. Kita bagi Johor lah angkat piala kat sini. Okay. Kalau tanya aku, penalti Terengganu menang. Aku ramalkan penalti Terengganu menang. Seri juga, seri juga. Seri juga. Bukan apa, ini jawapan play safe. Play safe. Right. Natural, so, natural. Sebelum kita masuk, kita pergi cari interview 2-3 fan dulu bagi meriah, boleh? Bukan makan dulu. Makan kemudian. Alright, jom. Ada fire. Fui. Surprise, motherfucker. Abang datang dari mana? Dari Kulai. Kulai? Sini je. Sini? Abang dari mana? Kulai. Ada orang yang belum pernah datang SSI. Abang boleh cerita tak apa bestnya tengok bola kat SSI ni, man? Apa SSI best memang dia? Power dia lebih. Masuk je mesti memikat. Tak pergi, rugi. Tu dia, era dia. Okay. Dah 9 kali juara Liga Super. 2023 adakah akan jadi milik JDT? Rasa-rasa saya pun JDT pegang lagi. So sekarang ada coach baru. Diogo pun dah masuk balik. Rasanya tahun ni boleh menang dengan mudah ke? Cakap macam mana? Okey. Boleh. Johor boleh. InsyaAllah. Boleh pergi final Piala FA, Piala Malaysia. Sapu bersih tahun ni. Bersih. Okey. Bagi satu sorakan, luaskan kuasa mu Johor paling power, boleh? Geng-geng Kulai tadi, abang boleh ya? Boleh ya, pandang kira ya? Satu, dua, tiga. Kuasa mu Johor! If you just believe you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great. Nama apa? Nama? Nama saya Muhammad Al-Hakim bin Said Nasir. Panggil saya Hakim saja. Hakim, dari mana Hakim datang? Kulai Johor. Kulai sini berapa minit datang? 45 minit. Ui, naik apa? Naik motor. Memang setiap kali game JDT akan datang turun ke? Kadang-kadang kalau ada panas saya datang, kalau yang sejuk saya tak berani lah. Game-game besar-besar lah. Besar-besar. Alright. So hari ni Piala Subangseh. Yes. Apa ramalan, berapa keputusan agak-agak malam ni?
yang semestinya 2-0. Oh my god! Wow! Siapa skor JDT? Ayah Iman. Dua-dua Arif Iman? Dengan Backson. Oh, memang hero tetap Backson lah. Okay, so tahun lepas dah jadi juara. Dah 9 kali jadi juara. Adakah 2023 pun JDT akan jadi juara? InsyaAllah kalau ada rezekinya. Yakin? Yakin, yakin. Luaskan kuasa mu Johor, jerit sikit. Luaskan kuasa mu Johor. Okay, geng. Kita bersama dengan gadis-gadis manis dari mana semua? Girlfriend. Semua dari mana? Girlfriend. Girlfriend Fan Club. Apa dia? Girlfriend Fan Club. Oh, ada fans club dia. Tapi semua dari Batu Pahat? Tak. Campur, campur. Siapa, siapa ketua dia? Siapa ketua dia? Saya. Jerong merah apa? Bukan, lain-lain dia. Okay, so memang setiap kali game JDT korang akan datang? Ya, yeah, betul. Yeah. Apa yang bestnya jadi fan JDT ni? Group ni semua. Player yang sama-sama? Okay. Oh, okay, siapa favorite player nak tanya? Awak siapa? Brayson. Brayson, awak? Darusham. Darusham! Okay, awak? Arif Aiman. Arif Aiman, Brayson. Arif Aiman. Ada siapa nak bagi tahu? Besin. Siapa? Besin. Tak ada seorang pun cakap Shihan. Shihan. Awak tahu tak muka Shihan bangun tidur macam mana? Macam ni. Nani? Sama. Okey. Kena air panas. Okey, so malam ni lawan Terengganu. Terengganu pun kita tahu kuat kan. Agak-agak berapa keputusan? 3-1. 3-1. Oh. Lagi? Siapa skor untuk Johor? Besen. Besen. Besen Arif Aiman. Arif Aiman. 2. Arif Aiman 2. Arif Aiman 2, Besen 1. Okey. JDT dah juara Liga Super 9 kali. Adakah 2023 akan jadi tahun untuk JDT juga? Ya. Yeah. JB Style. Okey, 1, 2, 3. Luaskan kuasa mu Johor paling kuat. Sampai Batu Pahat boleh dengar. Okey, boleh. Okey. Okey, kita kira ya. 1, 2, 3. Luaskan kuasa mu Johor. For you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Okey guys, kita bersama dengan fan Terengganu. Dari mana? Dari mana? Dari semua arah dia. Oh, ini kira memang uniform kalau datang stadium ke macam mana? Oh, ada kelab ke? Ada kelab ke? Apa? Apa kelab ah? TFC. Oh, TFC. Okay. Ini uniform dia, okey? Ah, muda. Kalau keluar. Oh, ada. Ingat kan dalam ada penyu? Tak ada. Penyu atas. Alright, so nak tanya jugalah sebab datang jauh-jauh, harapan mesti luar biasa kan? Ya, yeah, betul. First kali nak tahu macam mana harapan bila bertukar coach ni? Nafuzi dah tak ada, ganti dengan coach Tommy. Macam mana harapan? Siapa bagi nak jawab? Saya, bagi saya, saya Kabulik. Kalau tak kisah, tapi permainan tu nak cantik. Tu je. Melawan. Dia nak melawan je. Kalau menang tu kira boleh lah. Lawan. Oh. So pemain import pun baru-baru semua. Pemain muda pun banyak yang dinaikkan. Rasa-rasa boleh duduk tangga ke berapa season ni? Agak-agak ah. Top 5. Tapi jangan lupa tahun ni main Piala Asia. Harapan untuk Piala Asia. Hoi. Kita agak semua import baru sekarang ni perform lebih terbaik, bagi terbaik untuk fan TFC. Target Piala AFC. Thailand mari ni bo. Comment. Kalau tahun lepas kita tanya fan Terengganu kan, siapa favorite? Ramai kata Mickey lah. Tahun ni siapa favorite? Adisa. Okey, ramalan malam ni berapa keputusan agak-agak? Kita nak menang je, insya-Allah. Tak tahu nak boleh bagi tu. Tak tahu nak bagi berapa, insya-Allah target menang je. Kalau menang siapa nak skor? Adisa. Alright. Kalau Johor dia jerit luaskan kuasamu. Terengganu petih ganu petih lah. Okey, bagi paling power satu ya. Paling power satu. 1, 2, 3. Petih. Adisa.
Okey, nama apa nama? Saya Amir Bayaki. Amir. Alif, Alif. Alif. Serah, serah. Serah? Intan serah. Bukan, ya? Intan serah bukan, ya? Okey, so datang dari mana datang? Datang daripada Kuala Terengganu malam. Sama. Bukan, bukan. Daripada Hulu, Hulu. Hulu Terengganu. Awak? Marang, Marang. Marang, semua lain-lain daerah. Marang, tapi duk satu bahas sekali, ya. Alright. So, macam mana perasaan fans Terengganu? Tahun ni coach baru. Nafuzi dah tak ada, nak main Asia pula tu tahun ni. Macam mana harapan dia? Harapan daripada kami, kami inginkan performance yang terbaik lah. Walaupun kita tahu coach baru, tapi kita nak tim boleh buat yang terbaik untuk Asia. Untuk Asia. Awak rasa untuk tahun ni perlu tak kita bagi Terengganu lebih masa lah untuk dia bina balik tim? Ataupun mesti kena perform all out juga? Perlu bagi masa sebab ibarat satu kata-kata lah kan, quarter room tidak dibina dalam masa sehari. Jadi kita memang perlukan masa. Kita akan bagi Tom Islah masa. Dan kita akan tengok Terengganu berada di tahap mana pada tahun ni. Kalau tahun-tahun sebelum ni kita tanya fan Terengganu, siapa favourite? Mickey. Tahun ni siapa? Adisak Kraisa. Belakang. Oh, Adisak. Awak siapa favourite? Saya favourite Adisak kak. Adisak, awak? Andisa. Oi, kesian ambil Harun seorang-seorang kekal sini. Okey, ramalan malam ni agaknya keputusan berapa? Kita ramalan macam mana? Menang je lah. Menang. Bagi satu keputusan lah agak-agak. 1-0 dah okey lah. Siapa skor? Iwan Mahmud lah. Awak nak siapa skor? Iwan Mahmud kak. Iwan Mahmud, awak? Andisa Kraisa! No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. Okay guys, kita bersama dengan fans Terengganu yang menaiki bas yang ditimpa kecelakaan tadi kan. Okay bro, apa yang jadi sebenarnya tadi? Ni sebab helak ada kat depan. Masa tu jalan macam tengah jam sikit. Jadi dekat mana ya masa tu? Dekat kata jalan ke arah Keratong, Pahang. Ke Padang lah. Tu ada helak kat depan. Lepas tu belakang helak tu ada lori. Lori tu masa tu dah ke tengah dah sebab helak depan dia break mengejut. Lori pun mengejut, jadi dia ke tengah sikit. Jadi kita orang yang belakang lori tu dia apa ni? Terkejut. Jadi pergi ke kanan. Ke kanan lagi yang lagi lah. Makan jalan lagi. Ke kanan lagi daripada lori tu. Jadi tu kereta tu datang ah. Jadi kereta tu pun tak perasan sebab dia depan lori tu. So bila dia gerak sikit lagi tengok ada bas kita orang. So ada siapa-siapa yang cedera ke apa tak ada? Kalau dengan kita orang tak ada, alhamdulillah. Dalam kereta lah, kereta seorang cedera, dua orang cedera, tiga orang selamat. So korang walaupun ditimpa masalah ni tapi tetap semangat. Sampai kat SSI. So apa yang korang rasa? Walaupun dalam keadaan macam tu tetap nak datang stadium. Semangat untuk yakin menang. Apa-apa yang walaupun memang kita lawan. Lawan. Demi Terengganu. Demi Terengganu. Okay. So dah datang jauh-jauh, harapannya malam ni macam mana permainannya? Insya-Allah. Pemenang. Kalau boleh pemenang baik. Biar baiklah kalau dengan tengok yang friendly hari tu, kau boleh bagi yang okey ya sikit. So tahun ni pun ada manis-manis lah. Tahun ni Terengganu pun nak main Asia kan. So harap hari ni nampaklah kan. Nampak lagi boleh Asia tu. Insya-Allah. Agak-agak berapa malam ni? Keputusan. Prediction rasanya 2-1 kot. Terengganu 2-1. Seri. 2-1 siapa skor? Kau cakap Adisak Kraison. Oi. Orang lagi Iwan Mahmud eh. Iwan Mahmud. Okay, Iwan Mahmud baik eh. I don't ever see
set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out.